Okey baiklah. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Okey saya harap suara saya dapat didengar dengan jelas pada petang ni. Okey boleh dengar suara saya dengan jelas semua? Dengar. Okey alhamdulillah. Okey. So um sekarang ni saya offkan a uh, kamera untuk semua pelajar. Okey dan sebentar lagi saya offkan a uh, mic untuk semua pelajar. Okey, untuk mengelakkan gangguan semasa saya sedang memberikan taklimat. Okey, sekiranya ada soalan yang hendak diajukan kepada saya, tolong catat. Okey, dan saya akan buka ruang untuk pertanyaan eh kepada pelajar-pelajar semua. Okey, boleh eh? Maklum eh? Boleh, Puan. Okey right, saya, okay, saya mutekan semua mikrofon sekarang. Alright, okay, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, saya akan memulakan uh, taklimat pada petang ni. Okay, yang hadir pada taklimat pada petang ini uh, merupakan pelajar-pelajar uh, yang sudah mendaftar untuk kursus. DJJ 40182 Project 1 Okay uh, So um, Seperti paparan di skrin sekarang ni Okay Ini adalah Google Sheet Okay yang telah saya bangunkan Seawal bulan 11 hari tu Okay di mana pada ketika ini Saya meng, uh, mengarahkan Okay pelajar-pelajar untuk memilih anggota kumpulan masing-masing. Okey, so so dekat sini, okey, sebagaimana yang kamu lihat di skrin sekarang, ini adalah senarai-senarai pelajar-pelajar -senarai, uh, yang sudah mendaftar. Eh. Okey, so untuk setiap kumpulan dari DKM 4A, 4B, 4C, 4D sehinggalah kelas DMB. Okey, dan sekiranya kamu lihat dekat dalam Google Sheet ini, Mungkin ada di antara kamu lihat ada pada nama penyelia projek. Okey, penyelia projek ni saya dah suruh kamu pilih sendiri eh. Uh, pada um, sebelum cuti raya Cina hari tu. Okey. Yang mana yang berwarna putih ini, okey mungkin ada di antara kamu yang tertanya-tanya eh. Okey. Kalau kamu lihat pada kotak pada penyelia projek ni berwarna putih, itu bermaksud okey kamu yang booking sendiri penyelia tersebut kamu yang memilih penyelia-penyelia tersebut okey kalau sekiranya kamu lihat pada kotak ni okey dia berwarna a um, biru okey itu bermaksud penyelia tersebut ditukarkan atas arahan ketua jabatan bukan bermaksud penyelia tersebut tidak bagus okey bukan eh tapi bagi memenuhi keperluan ETAC ET okay. dan mungkin ada di antara kamu yang lihat. Okey kotak uh, pada kotak pada nama penyelia mereka berwarna orange. Okey ini bermaksud pelajar ini tidak memilih mana-mana supervisor. Maka saya yang menetapkan supervisor. Sebab sehingga tarikh yang saya tetapkan kamu masih tidak memilih supervisor. Maka saya yang tetapkan. Okey ada lebih kurang 15 ataupun 16 kumpulan. Saya yang tetapkan penyelia projek masing-masing. So, um, siapa yang saya tetapkan ni kamu kena reda lah sebab kamu tidak melakukan tugas yang diarahkan pada waktu yang ditetapkan. Okay, so ada a few lah yang dekat sini. Okay, seterusnya saya nak kamu semak. Saya dah saya dah suruh kamu semak berulang kali. Okay, pastikan nama setiap ahli kumpulan ni adalah nama yang betul. Sebab kamu yang isi sendiri Google Sheet ni. Kamu yang pilih ahli kumpulan sendiri. Jadi saya suruh kamu create ahli kumpulan ni seawal bulan 11 tahun 2021. Okay, sekarang ni dah 4 bulan dah. Masuk March 2022. Pastikan ahli-ahli kumpulan adalah ahli-ahli kumpulan yang betul. Okay. Saya dah setiap kali kalau kamu lihat dekat grup telegram kita tu. Okay, saya suruh semak. Dan Google Sheet ni memang sama je. Daripada dulu sampai sekarang tak pernah berubah. Okey, saya menggunakan data database yang sama. Okey. Dan kalau kamu lihat tab dekat pada bahagian bawah ni, okey, ada senarai pelajar. Ini yang saya semak sehingga jam 10 pagi tadi eh. 10 pagi tadi. Okey, ada senarai pelajar yang belum lapor diri. Okey. Bila dia belum lapor diri, maka Okey, apa yang terjadi? Okey, pensyarah supervisor tidak dapat memilih kamu di SPMP. Sekarang dah masuk minggu kedua. Okey, tolong segerakan untuk memastikan nama kamu ada dekat dalam senarai SPMP. Okey, ini lima orang pelajar tidak lapor diri. Manakala okey, ada dua orang pelajar yang belum mendaftar kursus. Okey, pastikan eh sepatutnya pada minggu ini selesai. Okey, pada minggu hadapan sekiranya saya lihat nama-nama ni -nama masih belum lapor diri ataupun belum daftar kursus, saya anggap kamu tidak berminat untuk mengambil kursus di JJ 40182 projek 1. As simple as that. Okey. Kalau betul kamu nak ambil, kamu kena usaha. Alright. Okey. Dan pastikan pelajar-pelajar yang dah ada dalam senarai ni, dari DKM 4A, 4B, 4C, 4D, 4A ni semua sekali ni, ada 10 kelas ni, pastikan supervisor masing-masing telah memilih kamu di SPMP. Okey. Kalau saya semak uh, dekat um, SPMP kalau saya boleh tunjukkan pada kamu eh Okey contoh je kelas DKM 4C okey masih ramai lagi okey yang belum dipilih oleh supervisor, uh, supervisor masing-masing. Okay, mana yang tak ada tick ni maksudnya tidak dipilih lagi. Okay, macam di MB4A ni ada lima orang lagi, supervisor belum pilih. Uh, okay. Ah uh, so, pastikanlah dipilih. Yang paling ramai di KM4C ni, di KM4C dengan di, di EM4B. Masih ramai lagi supervisor yang belum memilih pelajar seliaan masing-masing. Alright, so tolong Pastikan kamu setelah dipilih oleh supervisor masing-masing. Okey, setakat ini ada sebarang soalan. Saya dah buka mic untuk kamu bertanyakan soalan. Okey setakat ni ada apa-apa masalah? Anything nak tanya? Kalau malu nak tanya boleh typekan soalan di ruangan chat. Okey saya boleh baca kemudian. Okey clear semua? Okey, puan. Okey alhamdulillah. Alright. Okey. Kalau rasa malu nak tanya. Okey boleh typekan soalan dekat ruangan chat. Okey saya teruskan lagi. Okey. Um, dengan taklimat awal pelaksanaan uh, projek. Alright uh, slide ni saya dah uh, upload dekat dalam Padlet projek. Okey dan uh, link untuk Padlet projek saya dah sharekan beberapa kali di dalam grup telegram. Okey so segala maklumat berkaitan dengan projek satu akan dipaparkan di Padlet Projek satu eh dekat situ. Nanti sekejap lagi mana-mana yang terlupa terlepas pandang okey saya akan sharekan link untuk ke Padlet Projek satu. Okey so kod untuk okey saya ingatkan sekali lagi kod untuk projek satu ialah DJJ40182. Okey, tolong ingat kod ni. Ha, uh, Okey, nanti bila masuk projek dua, kodnya dah berbeza. Okey, so uh, tak kenal tak cinta kan? Jadi kita kena kenal lah uh, berkaitan dengan DJJ40182 ni. Okey, mula-mula kita tengok PLO. Okey, PLO ni okay, adalah short form, adalah ringkasan untuk program Learning Outcome. Okay. So apa ni PLO ni? PLO ni apa? Suka-suka uh, -suka hati ke kita nak letak perkataan PLO ni. Okay, PLO ni adalah okay, apa yang kamu akan capai selepas kamu tamat diploma kejuruteraan mekanikal. Tak kisahlah DKM ke, DTP ke, DMB ke ataupun DEM. So ada tiga PLO yang kamu perlu capai. Okay, PLO 2, PLO 7 dan juga PLO 11. Dan sekiranya kamu lihat, kamu baca seimbas lalu berkaitan dengan PLO ni. Okey, contohnya macam PLO 2 ni. Okey, dia adalah lebih kepada penyelesaian masalah. So, bila kamu buat projek, ia akan melibatkan okay, penyelesaian masalah. Okey, impact dalam bidang engineering. Okey, itu pada PLO 7. Dan kita nak tengok kefahaman kamu dalam bidang engineering. Okey, itu adalah pada PLO 11. Uh, Okey. So jika ditanya nanti sekiranya uh, apa ada ditanya oleh orang luar ataupun supervisor kamu tanya di, uh, apa supervisor kamu tanya okey berapa PLO untuk uh, untuk projek satu kamu boleh jawab ada tiga. Okey iaitu PLO 2, PLO 7 dan juga PLO 11. Alright. Kemudian okey untuk assessment okey penilaian untuk projek satu Okey akan ada tiga penilaian dekat sini. Okey seperti mana yang saya tunjukkan sekarang ni ianya melibatkan penulisan buku log. Okey, kalau lihat dekat sini, penulisan buku log adalah sebanyak 40%. Okey, dia punya persentagenya adalah besar. Okey, diikuti dengan penulisan laporan projek iaitu sebanyak 40%. Okey, pemberatannya juga adalah besar. Dan akhir sekali adalah presentation sebanyak 20%. 20%. Okey, logbook dan report. Okey, logbook dan report penilaiannya adalah oleh supervisor masing-masing, oleh penyelia masing-masing. Okey, jadi ha, dekat sini apa yang saya nak tekankan ialah kamu mestilah berbaik-baik dengan kamu punya penyelia projek. Jangan buat masalah dengan penyelia projek. Kenalilah penyelia projek kamu. Ha, Okey, Sentiasalah bersua bertanya, berbincang dengan penyelia projek kamu. Sebab kalau kita lihat dekat sini, 80% adalah daripada penyelia projek masing-masing. Okey, untuk presentation pula, untuk pembentangan pula, ini adalah dari panel penilai projek yang dilantik. Okey, maksudnya selain daripada kamu punya supervisor. Uh, so, ini kira orang luar lah. Okey, 20%. Okey, pemberatannya adalah sangat sedikit. Okey. Alright. So kalau kita tengok kat sini, setiap satu assessment, setiap satu penilaian ni, dia ada CLO dia tengok sendiri. Ha, CLO ni apa pula? CLO adalah Cost Learning Outcome. Cost Learning Outcome ni apa pula? Cost Learning Outcome ni ialah apa yang kamu akan capai setelah kamu tamat projek satu ni. So untuk projek satu ada tiga CLO. Okay. Kalau kamu lihat pada dalam slide saya ni, CLO-CLO ni diwakili oleh warna yang berbeza. Kalau warna purple ni adalah CLO1 sedikit okay, identify the engineering problems to be solved. Kamu akan mengenal pasti masalah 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 kejuruteraan yang akan diselesaikan. Okay, ini adalah CLO 1. Okay, so CLO 1 ni dinilai pada bahagian laporan dan juga pada bahagian buku log. Okay, kemudian kita ada CLO 2. CLO 2, analyze method to solve the problems. Kamu perlu menganalisa kaedah-kaedah yang digunakan untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi dalam projek yang kamu laksanakan. So diwakili dengan warna biru ni, kita nilai pada bahagian report dan juga pada bahagian logbook. Dan untuk presentation, pembentangan, okay, itu adalah pada CLO3. Propose a solution to a problem. Kamu mencadangkan, kamu membentangkan penyelesaian kepada masalah yang dihadapi. Okay, so ada tiga CLO yang kamu perlu capai. Mula-mula kamu kenal pasti masalah. Kemudian kamu analisa kaedah untuk menyelesaikan masalah. Seterusnya yang ketiga, kamu mencadangkan penyelesaian untuk menyelesaikan masalah tersebut. Alright, ada tiga sel O. Okay, setakat ni boleh faham? Okay, boleh. Boleh eh? Alright. So ni tadi, okay, saya dah terangkan berkaitan dengan PLO. Saya dah terangkan berkenaan dengan penilaian. Ada tiga jenis penilaian iaitu logbook, report dan juga pembentangan. Dan akhir sekali berkaitan dengan penulisan buku log. Okay, untuk pengetahuan kamu semua, buku log adalah dinilai secara individu. Maka kalau satu kumpulan tu ada empat orang, setiap orang akan menulis buku lognya sendiri. Kandungan buku log tidak boleh sama. Kandungan mesti berbeza dari satu dengan yang lain. Okay, so peringatan awal eh, saya berikan. Buku log adalah secara individu. Penilaian adalah secara individu. Jadi jangan tanya kalau tiba-tiba penyelia. Okay, jangan tanya kalau tiba-tiba penyelia beri markah berbeza. Kenapa aku dapat A minus? Kenapa kawan aku dapat A? Jangan tanya sebab penilaiannya ada penilaiannya adalah secara individu. Okay. So, okay, ini adalah kandungan untuk buku log. Okay, ini adalah buku log. Ini adalah kandungan secara individu. Ada muka hadapan, ada senarai kandungan, ada cadangan tajuk, aktiviti projek satu, aktiviti projek dua, taklim, dan appendix dan juga borang-borang. Okay, dekat mana nak dapatkan semua ni? Okay. Semua ni boleh diperolehi dari Padlet Project 1. Nanti kejap lagi saya tunjukkan eh. Okay. So, um, tadi saya dah cerita tentang penilaian. Ada tiga jenis penilaian eh. So, ada lampiran satu, lampiran dua dan juga lampiran tiga. Ketiga-tiga lampiran ni merujuk kepada borang rubrik pemarkahan. Jadi, saya ni, okay, dah bocorkan rahsia macam mana nak dapat markah. Jadi kamu boleh buka setiap satu lampiran ni. Dekat mana nak buka? Kamu akan buka di Padlet juga. So kita tengok borang penilaian untuk DJJ40182 ni. Ni lampiran yang pertama. Ini adalah borang pemarkahan untuk report tak silap saya. Okey. Okey. So ini adalah borang pemarkahan untuk report. Ah, okay. So kalau kamu lihat dekat sini. Okay. Permarkahan untuk report ni adalah secara berkumpulan. Tapi itu bergantung kepada penyelia kamu. Supervisor masing-masing. Okay. Mungkin dia dah pecah-pecahkan uh, item penilaian ni kepada individu-individu uh, tertentu. Okay. So macam mana nak dapat markah? Okay macam mana nak dapat markah penuh ni? Okay nak dapat markah penuh? Okay kamu scroll down. Okey, kamu lihat pada muka surat yang kedua. Ha, dia dah tulis dah. Katalah contohnya untuk susunan dan persembahan laporan mengikut format. Nak dapat markah penuh lima, ha, dia dah tunjuk dah macam mana syarat-syarat, kriteria-kriteria untuk dapat markah penuh. Okey, everything dah ada dekat dalam borang ni. Ha, Okey, dah bocorkan dah rahsia macam mana nak dapat markah. Jadi tolong buka, tolong baca. Okey, jangan buat report sambil lewa. Okey. Okey. Tu lampiran satu. Lampiran satu adalah borang markah untuk proposal. Okey, untuk markah untuk report kamu. Laporan projek satu kamu. Okey, kita tengok lampiran dua. Lampiran dua adalah untuk buku log yang ditulis secara individu. Okey. So dekat sini pun sama. Uh, okay. Buku log ni pemarkahan dia ada banyak eh. Okay ada dua uh, borang yang berbeza untuk pemarkahan. Okay dan penilaiannya adalah secara individu. Okay kalau kamu boleh lihat dekat sini. Okay, dap okay kita tengok contoh eh. Uh, kriteria penilaian yang pertama. Dapat mengklasifikasikan jenis projek ataupun kajian. So markah penuh dia lima. Macam mana nak dapat markah lima? Uh, okay. So scroll down. Okay, kamu scroll down orang ni sampai bawah. Uh, kamu dah nampak dekat sini. Dia dah beri penerangan. Untuk dapatkan markah penuh, okay, untuk kriteria klasifikasi jenis projek ataupun kajian, penerangan dia ada tulis kat situ. Dapat mengklasifikasikan jenis projek atau kajian yang dilaksanakan beserta penerangan ringkas yang jelas merangkumi objektif dan skop. Uh, okay, dia dah terangkan dekat situ. Phone sama juga Saya dah beri Dah bocorkan dah Macam mana nak dapatkan markah penuh Okay Jadi terpulang pada kamu Okay So dah diberikan secara terperinci Okay dekat sini Okay So dekat mana nak dapat borang ni Everything ada dekat dalam Padlet Project Okay ini adalah borang untuk Buku log yang diisi secara individu Okay Yang seterusnya kita tengok borang lampiran tiga. Borang lampiran tiga adalah berkaitan dengan pembentangan. Pembentangan projek yang akan berlangsung. Ah, ha, nanti kita tengok takwim pada minggu yang keberapa. Okay, so ini adalah borang markah pembentangan. Okay, untuk pembentangan, okay, pembentangan ni markah dibahagikan kepada dua. Okay, ada markah secara berkumpulan dan juga ada markah secara individu. Okey. Jadi yang buat satu kumpulan yang ada tiga empat orang ni, kamu jangan ambil mudah. Okey, mentang-mentang buat by group, kamu serahkan bulat-bulat pada kawan yang boleh buat kerja. Tidak eh. Okey, penilaian adalah ada penilaian dibuat secara individu. So sama macam logbook, sama macam report, okey. Kita dah bocorkan dah macam mana cara nak dapatkan markah penuh. So ada dekat dalam penerangan pada muka surat yang seterusnya. Okey. So tolong baca. Tolong rajin. Okey jadikan budaya membaca tu sebagai amalan. Jangan sikit-sikit nak tanya. Tanya tapi tak baca tak guna. Kena baca. Tak faham baru tanya. Okey. Alright, sehingga borang-borang lampiran, ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Okey. So, kalau tak ada saya teruskan. Okay, jangan tak ada, tak ada, tak ada. Nanti sampai dah laksanakan terus apa? Terus kamu terus. Jangan sampai tersesat jalan lah. Okay, saya risau eh. Okay. So, yang seterusnya. Okay, takwim project. Okay. Takwim project ni adalah panduan yang diberikan kepada semua pelajar projek satu. Okey. Okay um, sebagai panduan kamu, macam mana kamu nak laksanakan projek? Okay, bila buku log kamu akan disemak, bila pembentangan akan dilakukan, bila kamu perlu hantar report. Okay, nanti saya tunjuk eh. So untuk takwim, sila cetak takwim projek satu dan tampal dalam buku log. Okay, sekarang ni kita tak cetak takwim projek satu. Okay, apa yang kamu kena buat ialah sila download takwim projek satu. Dekat mana nak download? Kamu akan download dari Padlet Project. Okey, kemudian dan tampal dalam buku log. Okey, kamu tak perlu tampal. Kamu kena masukkan dalam buku log. Okey, nanti saya akan terangkan dengan jelas berkenaan dengan buku log. Kemudian, pastikan cartagan kumpulan tidak meniru atau pelagiat dari takwim. Okey, setiap kumpulan perlu buat cartagan sendiri. Dan kamu tidak boleh tiru saya punya cartagan. Okey. Ada setengah pelajar fikir Gancat uh, mereka dengan gancat dari saya adalah sama Tak sama eh, ianya adalah berbeza Seterusnya, pastikan penulisan buku log adalah berpandukan Cartagan kumpulan anda dan sejajar dengan Takwim projek 1 Okey, setiap minggu, sebenarnya bermula dari minggu lepas Kamu perlu tulis buku log Dan penulisan buku log kamu mestilah based on your gancat Your group gancat dan uh, kampunya kumpulan punya syarat ah uh, syarat mestilah lebih kurang dia punya mestilah seiring pelaksanaannya mestilah seiring dengan takwim pelaksanaan projek satu. Okey. Okey, kemudian yang kedua, setiap ahli kumpulan. okay dekat dalam kumpulan masing-masing, kamu perlu mewujudkan carta organisasi. Okey, sila nyatakan carta organisasi kumpulan anda beserta nama PIC. Okey, nanti saya tunjukkan juga. Dan pastikan setiap ahli jelas dengan skop tugas masing-masing. Tiada pembahagian tugas. Okey, jangan uh, apa pelajar A ambil tugas pelajar B. Pelajar B ambil tugas pelajar A. Okey, so bila dalam kumpulan ada tiga atau empat orang, kamu kena lantik ketua kumpulan. Okey dan ketua kumpulan tu dia akan bahagikan tugas. Yang seterusnya, penulisan buku log mestilah berdasarkan skop tugas yang dinyatakan. Tadi dah bahagikan tugas ikut uh, ikut skop tugas kan? Uh, kemudian kamu kena tulis buku log tu based on the job scope. Okay, ini berkenaan dengan carta organisasi. Okay, kemudian ada milestone. Okay, carta perbatuan. Okey, nanti saya tunjukkan juga contoh. Okey, sekarang ni kita dengar dulu. Kamu dengar dulu saya terangkan. Okey. Lengkapkan milestone mengikut sesi. Okey, sebab milestone tu kamu kena buat untuk projek satu, iaitu projek satu pada sesi dua, 2021-2022. Dan semester hadapan, sesi satu, 2022-2023. Uh, so, kamu buat projek satu dan projek dua. So, akan ada dua milestone satu milestone untuk projek satu dan satu lagi milestone untuk projek dua. Okey, pastikan perancangan telah dilorek selama satu semester menggunakan komputer. Tetapi pelaksanaan dilorek menggunakan pen ataupun pensel. Okey, tak apa. Ini nanti saya terangkan. Dan dalam milestone, kamu kena masukkan semua kos yang terlibat. Okey. Okey, ni tadi cara tak organisasi saya dah terangkan. Okey, format laporan proposal. Okey, tadi dalam salah satu penilaian ada berkaitan dengan penulisan report. Okey, laporan projek. Okey, nanti saya akan dalam padlet saya dah sertakan format laporan yang akan digunakan. Kamu download format tersebut dan format tersebut boleh di-edit. Okey boleh di edit. Jadi guna sahaja template tersebut. So untuk proposal projek satu ia perlu mengandungi bab satu iaitu introduction pengenalan kepada projek. Bab dua kajian literature dan bab tiga metodologi. So dalam bab tiga metodologi itu perlu ada lukisan. Okey drawing projek yang kamu nak hasilkan dan juga senaraikan senarai rujukan. Okay. Dan untuk assessment yang seterusnya, ada slide pembentangan. Kamu perlu present. So untuk presentation, contoh untuk slide. Apakah kandungan dalam slide pembentangan juga saya dah sediakan dekat dalam Padlet. Kamu download dan kamu gunakan sahaja template tersebut. So, dalam slide pembentangan akan mengandungi tajuk, tajuk projek yang kamu nak buat, senarai ahli kumpulan, kemudian perlu ada objektif, perlu ada skop, perlu ada pernyataan masalah, metodologi, lukisan dan juga anggaran kos. Semua ni okey akan diterangkan oleh supervisor masing-masing. Okey, SV akan bantu kamu. Okey, yang penting kamu rajin nak bertanya, kamu rajin nak buat kerja. SV akan bantu. Okay. So tadi saya cerita berkenaan dengan takwim. So kita tengok takwim. Okay. So ini adalah takwim pelaksanaan projek satu. Yang disediakan oleh penyelaras projek satu. Iaitu sayalah. Okay. Okay dan telah diluluskan oleh ketua jabatan Encik Muhammad Zaidi bin Ahmad Yusof. So saya nak pelajar-pelajar saya download. Okay download takwim ni. Okay da download takwim ni dan kita ada perancangan selama 14 minggu. Okay. Sepatutnya taklimat projek kalau kita lihat dekat sini yang warna kelabu ni kita rancang pada minggu yang pertama. Okay, tetapi pada minggu lepas kita tak dapat laksanakan sebab kita beri laluan kepada taklimat projek uh, projek dua dahulu. So kita anjakkan taklimat projek ni pada minggu yang kedua. Okay. Then kamu tengok aktiviti ni eh. Kalau kamu lihat dekat aktiviti ni ada pemantauan kehadiran pelajar oleh penyelia projek dengan menandatangani buku log. So dari minggu satu sehingga minggu ke-14. SV akan pantau kehadiran kamu. So tolong cari supervisor. Okay tolong cari supervisor kamu. Okay sebab saya dapat maklumat ada lagi pelajar yang belum mencari supervisor masing-masing tak payah pergi jauh. Pelajar apa? Pelajar selekan saya sendiri pun tak cari saya lagi. Saya ada dua kumpulan. Satu je dah cari. Ha, lagi satu kumpulan tu dia senyap sunyi sepi. So, minggu pertama ni saya dah anggap kehadiran dia sebagai tidak hadir. Ha, bersedih lah terima surat amaran daripada saya. Okay, jangan main-main tentang kehadiran. Okay, jangan disebabkan oleh kehadiran, kamu digagalkan untuk projek satu. So, tolong Okey. Suka so, ke, uh, kehadiran dipantau setiap minggu oleh supervisor masing-masing. Okey. So, lihat dekat dekat sini baca eh, tolong baca, tolong take note tarikh-tarikh penting yang saya dah uh, apa? dah kelabukan dekat dalam kotak ni. Ah, uh, okey. So, klasifikasi projek. Sepatutnya pada minggu satu dan minggu dua kamu dah jumpa dengan penyelia masing-masing dah berbincang tentang idea projek yang nak dilaksanakan. Ah, okay, kalau ikut takwim saya ni saya rancang selama dua minggu. Ah, okay. Dan saya yakin kebanyakan daripada kamu tak tahu nak buat apa lagi berkaitan dengan projek. Ya, ada sesiapa nak tanya ke? Tiba on mic ni. Okey. Uh, dan tolong ikutlah uh, saya. Um, Puan, saya. Uh, saya. saya nak tanya. Okay, ya Huda nak tanya apa? Uh, uh tugas tu uh, yang bahagikan tugas tu ni uh, ketua dalam ahli kumpulan eh? Ke SV? Uh, ketua dalam ahli kumpulan. SV ni akan ikut saja yang SV ni, okay. Terima kasih Huda untuk soalan tu. Okay, SV dekat sini dia adalah sebagai pemudah cara. Semua aktiviti berkaitan dengan projek akan dilaksanakan oleh kamu sendiri. Okay, kalau kamu tak faham, kamu tanya dekat supervisor. Supervisor akan memudahkan dia jadi pemudah cara, facilitator. Ha, jadi siapa yang nak bagikan tugas? Kamu sendiri. Okay. Dengan nasihat daripada supervisor. Okay. Huda okay. adakah menjawab? Okay sama. Alright. Okay nanti sekejap lagi saya tunjukkan eh. Macam mana pembahagian tugas tu. Okay. So dekat sini. Ha, tolong baca setiap aktiviti ni eh. Kalau kita lihat contoh. Um, aktiviti nombor. Tujuh, penulisan proposal lengkap berserta milestone dan slide pembentangan. Okey, kamu dah mula menulis report kamu seawal minggu yang keempat sehinggalah minggu yang ke-13. Uh, Okey, maksudnya lecturer supervisor kamu akan ajar macam mana cara nak tulis bab satu, bab dua, bab tiga. Okey, macam mana cara nak nak buat gun chart, macam mana cara nak buat milestone. Okey, so follow setiap aktiviti ni. Dan yang paling penting, Okey, yang paling penting kita nak tengok bila pembentangan proposal project. Okey, kita tengok aktiviti nombor 13. Okey, pembentangan proposal project akan berlangsung pada minggu yang ke-13. So minggu ke-13 ni bila? Kita tengok tarikh dia. Tarikhnya adalah pada 29 Mei hingga 4 Jun 2022. Ah, uh, okey, lagi 3 bulan dari sekarang. Okey, pada minggu yang ke 13. Tiga bulan, apa lagi tiga bulan tu rasa macam lama. Tapi sekejap je. Kamu sibuk dengan kelas yang lain, ujian, assignment. Okey, sekejap je. Pejam celik, pejam pelik. Celik dah tahu dah. Tiba-tiba dah minggu ke-13. Tiba-tiba dah kena bentang proposal projek. So, tolong alert dengan pelaksanaan aktiviti projek ni. Tengok takwim ni. Okey. Boleh tak? Boleh. Um, puan. Saya. Saya ada soalan untuk hey. uh, projek kali ni kan. Hey. Projek dia bertema ke? Hey. Alright thank you Steve. Okay. Ambil hey. charger kau. Ambil charger kau. Dia sibuk nak ambil charger pula lepas tu lupa nak off microphone. okay. sorry puan, sorry. Okey soalan tadi uh, is a good question. Uh, okey kawan kamu tanya adakah projek ni bertema ataupun tidak. Okey kita tak ada apa, apa tema eh tapi kita adalah berdasarkan program masing-masing. Okey kalau diploma kejuruteraan mekanikal, okey dia akan buat projek yang based on uh, kejuruteraan mekanikal, bidang mekanikal. Kalau uh, pembuatan pun sama. Okey untuk bahan, okey untuk bahan untuk pelajar bahan, pelajar bahan boleh buat uh, projek yang berkaitan dengan kajian atau buat projek based on product tapi berasaskan bahan. Ah uh, okey. Dan untuk diploma kejuruteraan mekatronik. Okey. Saya dah bertanya dengan pensyarah yang mengajar uh, dalam bidang mekatronik, dia memerlukan kamu menghasilkan projek yang ada elemen mekatronik dekat dalam tu. Elemen elektrik dan elektronik Dekat dalam projek kamu uh, Okay So apa-apa hal pun Mestilah uh, Untuk projek kamu Dia mestilah related to your program uh, Jangan diploma Kejuruteraan mekanikal Tiba-tiba dia buat projek berkaitan dengan Hospitality uh, Tak kenalah kat situ Diploma kejuruteraan mekanikal pembuatan Tiba-tiba dia buat projek berkaitan dengan fashion uh, Pun tak kenalah Okay. So, tiada tema yang ditetapkan. Okay, saya ulang sekali lagi. Tiada tema yang ditetapkan tapi ia mestilah berkait dengan program kamu. Okay. Tak kisahlah sama ada DKM, DTP, DEM ataupun DMB. Okay, Steve. Adakah saya menjawab persoalan kamu? Yes, thank you, Puan. Okay, welcome. Alright. So, saya teruskan lagi. Okey, berkaitan dengan carta organisasi. Tadi saya suruh kamu buat carta organisasi. Ya ada nak tanya ke? Ah, uh, ya. Yeah. Minta maaf. Denggu. Alright, okey. Ah, uh, puan minta tanya. Yang tu tadi Puan kata buku log, maka individu kan? Yes. Ah, uh, dan laporan, mm -hmm. laporan maka individu ke atau okay. mengikut kumpulan? Okey. Okey. Maka untuk uh, saya ulang sekali lagi ya. Thank you to you for the question. Alright. Okey markah buku log adalah secara individu. Tetapi untuk laporan adalah secara berkumpulan. Okey laporan adalah secara berkumpulan. Okey. Kalau kita dapat tunjuk eh. Saya buka semula uh, untuk markah. Ini buku log secara individu. Uh, markah untuk report eh. Okay, so ini adalah markah untuk report. Okay, dekat sini ada pembahagian eh. Kalau Tio boleh tengok dekat dalam slide saya ni, Tio boleh nampak tak? Nah, boleh pon. Okay, so dia ada perkara-perkara yang dinilai dekat sini. Contohnya dari susunan, muka depan, abstract, penghargaan. So ini adalah markah secara berkumpulan. Melainkan, okay, kalau lecturer kamu nak tetapkan. Okay, untuk bab satu, Pelajar A yang kena buat Untuk bab 2 pelajar B yang kena buat Bab 3 pelajar C yang kena buat Okey tapi overall Saya boleh nyatakan dekat sini Markah untuk report adalah Secara berkumpulan Okey melainkan kalau supervisor Kamu yang nak bahagikan secara Individu Okey boleh faham Tio? Uh, boleh Puan Terima kasih Okey sama Okey ada soalan lain sebelum saya teruskan Okey, tak ada saya teruskan. Okey. So tadi saya dah terangkan berkaitan dengan carta organisasi. Saya suruh kamu bahagikan tugas. Okey, macam mana? Ah, okey, macam ni. So ini adalah carta organisasi. Okey, saya dah mudahkan hidup kamu. Okey, hidup kamu semua. Okey. So ah uh, kalau kita lihat pada gambar, okey, uh, sebelah kiri ni Okey, untuk kumpulan yang menghasilkan produk ataupun prototype. Okey, saya pecahkan skop tugas ini kepada dua bahagian. Okey, maksudnya akan ada pelajar yang buat pada bahagian reka bentuk dan ada pelajar yang akan buat pada bahagian pemilihan bahan dan juga kos. Okey, saya pecahkan kepada dua bahagian saja. Okey. So yang untuk sebelah kiri ni adalah untuk kumpulan pelajar yang buat produk ataupun dia buat prototipe. Okey contoh dia buat alat, alat pemotong bawang. Ha, so itu adalah kategori produk eh ataupun prototipe. So saya pecahkan skop tugas mereka kepada dua sahaja. So kamu tetapkanlah kalau satu kumpulan tu ada empat orang, dua orang akan buat pada bahagian reka bentuk, dua orang akan buat pada pemilihan bahan dan kos. Nah, ini adalah cadangan daripada saya. Sekiranya kamu nak tambah lagi job scope ni tak ada masalah. Okey. So yang sebelah kiri ni adalah untuk kumpulan pelajar yang menghasilkan produk ataupun prototaip. Ini selalunya untuk pelajar DKM, DTP dan juga DEM. Okey, kalau kita tengok yang sebelah kanan ni pula. Okey, ini untuk kumpulan pelajar yang buat kajian. Kajian macam mana? Dia buat kajian tentang uh, penghasilan uh, kepingan marmar dengan menggunakan umpulu jagung. Ah, uh, contoh, Uh, so itu adalah kajian. Selalunya untuk kajian ni uh, yang pelajar yang buat adalah dari pelajar, uh, pelajar DMB uh, bahan. Okay. So saya pecahkan skop dia. Skop tugas dia kepada dua juga. Okay. Satu skop kajian dan satu lagi pemilihan bahan. Okay. So macam inilah catat organisasi. Kita buat simple je. So kalau skop kajian, uh, tuliskan nama pelajar. Okay. Untuk pemilihan bahan, uh, tuliskan nama pelajar yang terlibat. Okay, kalau ada satu kumpulan tu ada empat orang, ah ha, dua orang buat skop kajian, dua orang buat pemilihan bahan dan kos. Ha, okay. So, carta organisasi ni kita kena buat dua. Satu pada projek satu, iaitu pada semester ni. Okay, dan juga pada semester hadapan. Ah ha, ni semester hadapan. Sama juga, saya pecahkan kepada dua bahagian. Untuk kumpulan projek pelajar yang buat prototype, ha, saya pecahkan job scope tu pada tiga pula. Reka bentuk, Okay, siapa yang kena buat design, yang kena sketch dia punya drawing semua tu. Pemilihan bahan dan kos dan juga pemasangan. Sebab pada masa ni kita dah buat assembly. Dia kena welding, dia kena machining. Okay, ini yang sebelah kiri ni adalah untuk kumpulan pelajar yang buat produk ataupun prototype. Okay, manakala untuk sebelah kanan ni, okay, ini adalah untuk pelajar yang buat kajian. Okay, sama juga saya tambah lagi satu job scope. Dia kena ada pembuktian data dan produk. Macam tadi saya kasih contoh. Dia nak buat kajian penghasilan kepingan marmar dengan menggunakan empuluh jagung. So dia dah, dah buat kepingan marmar tu, dia kena ada testing. Ha, siapa nak buat testing tu? Ujian apa yang dia nak buat? Okey apa? Mana contoh produk yang dia hasilkan? Ha, so orang yang ketiga ni lah yang kena laksanakan semua. Dengan bantuan dua orang kawan dia yang lain. Ha, Okey. So boleh faham? Untuk catat organisasi, kamu kena buat untuk kedua-dua sem. Sem ni untuk projek satu, yang ini untuk projek dua. Okey boleh faham? Untuk syarat organisasi. Faham. Faham eh? Faham. Okey so sekarang okey setiap hari kumpulan okey lantik siapa ketua kumpulan lepas tu dah boleh okey untuk projek satu ni eh dah boleh kenal pasti siapa nak buat reka bentuk, siapa nak buat pemilihan bahan dan kos. Jadi orang tu yang akan bertanggungjawab tentang tugas-tugas ni. Dan based on this job scope, kamu akan tulis dekat dalam buku lo. Okay. Dah eh boleh faham eh? Okay untuk carta organisasi. Okay. Selesai untuk carta organisasi, kita pergi pada milestone. Okay. So, milestone ni apa benda? Okey, saya tunjukkan contoh. Ah, ni milestone. Dekat mana nak dapat milestone ni? Okey, dekat dalam Padlet Project. Nanti saya akan tunjukkan dekat mana Padlet Project ni berada. Ah, Okey. Ini, ah, ini template. Kamu boleh ambil template ni dekat Padlet Project. Okey, macam mana nak isi ni? Okay, saya tunjukkan contoh. Okay. So ni contoh eh, contoh milestone yang telah diisi. Okay, so tarikh-tarikh dekat atas ni kamu guna saja template yang saya dah beri. Ah, ha, Saya dah tulis dah tarikh-tarikh dia ni. Kalau tak percaya mana tadi template ni. Ah ha, ni. Okay. So kamu guna saja. Week 1, week 2 ni sampai uh, ha, Week 14 kalau sekiranya kamu nak lebih sampai minggu ke 16 pun tak ada masalah Kamu guna saja template yang saya beri ni Okay macam mana cara nak tulis Okay saya tunjukkan contoh eh Ah, okay So Milestone projek 1 DJJ 40182 Sesi 2 2021-2022 Okay Kemudian Okey, alat A B C D E F untuk X Y Z. Ah ha, ini, ini nama projek kamu lah. Ah ha, ini saya beri contoh saja. Jadi kalau nama projek kamu, alat pemotong buah apple, ha, tulislah dekat sini. Alat pemotong buah apple. Ataupun dekat sini tajuk projek kamu, mesin pemotong kepingan mama, ha, tulislah nama dia dekat sini. Okey. So kalau kita tengok pada ha, master ni kita bahagikan kepada dua. Yang sebelah atas untuk projek satu. Yang sebelah bawah untuk projek dua. Okay. Apa nak tulis dekat dalam milestone ni? Okay. Saya besarkan sikit supaya kamu semua nampak. Okay. Dekat dalam uh, Excel ni, dia ada tulis task name, implementation, cost. Okay. So dekat implementation ni, kamu tengok dekat sini. Ada plan, ada actual. Plan ni apa? Plan ni apa yang kamu rancang? Actual ni apa yang kamu laksanakan? Ah, okey. Kita merancang, Tuhan yang menentukan. Ah, samalah macam kamu. Ah, kamu dah merancang tapi pelaksanaannya tak bila? Okey. Kalau kamu ingat tadi saya dah explain. Untuk perancangan Okey, sabar Muhammad? Nanti saya pergi kepada kamu eh. Untuk perancangan ah, okey. Kamu akan Ah, ha, buatlah warna yang berbeza eh. Ha, ah, ini kamu boleh guna terus dekat dalam internet kamu, eh, dekat dalam komputer kamu. Kamu bolehkan siap-siap. Okey, tapi untuk actual, kamu akan loretkan dengan menggunakan pensel ataupun pen. Sebab actual ni tak tahu bila kamu nak buat. Bergantung pada kerajinan kamu kan. Ah, ha, tapi tak sepatutnya begitu eh. Sepatutnya kamu perlu laksanakan seperti mana yang kamu rancang. Kalau kamu rancang pada minggu pertama, minggu pertama itulah juga kamu buat. Jangan amalkan sikap suka bertangguh. Ha, okay. So, okay, contoh eh, task name dekat sini. Penggunaan data internet. Data internet pun nak kena isi ke dekat dalam Mastun? Ha, isi. Sebab apa? Kamu nak Google, nak cari maklumat nak buat research, nak pergi masuk Shopee semua, semua tu guna duit. Data internet. So, kamu anggarlah. Okay, mungkin kamu anggaran kamu penggunaan data internet adalah sebanyak RM100. Okay, Mastun ni adalah secara berkumpulan eh, bukan individu eh. Ha, kamu yang rancang untuk kumpulan kamu ha, So 100 ringgit. So Pelaksanaan dia adalah sepanjang minggu ha, Kamu guna internet nak cari maklumat sepanjang minggu ha, So rancanglah warna hitam ni sepanjang minggu Kamu letak Okay pelaksanaannya ha, Minggu pertama tak ada buat research apa-apa ha, Tak payahlah loretkan kat situ Janganlah loretkan ha, So kamu start buat research minggu kedua ha, Loretkan Sampailah minggu keberapa kamu buat ha, Okay Okey kemudian uh, pengangkutan dan petrol ni contoh je tak semestinya ikut yang saya beri ni eh. Okey kamu nak kena pergi survey, nak pergi kedai hardware, nak cari barang, nak tengok barang, barang nak tengok-tengok barang. Uh, so kena kira juga. Uh, okay Okey petrol bukan free. petrol mahal sekarang ni kan. Okey plan berapa ringgit. Nak guna kereta siapa. Uh, so kena kira lah dalam kos. Okey so RM100. So pelaksanaan ni konon-konon kamu dah mula survey cari barang daripada minggu yang pertama. Tapi pelaksanaan dia start daripada minggu kedua. Ha, so lorikkanlah pelaksanaan pada minggu kedua sehingga ke minggu berapa kamu buat. Okay. Kemudian nak nak print, nak print report. Ha, uh, okay. Nak print report, nak print color, nak print apa-apa uh, yang perlu semasa pembentangan nanti. Uh, okay. So keluarkanlah berapa dia punya kos yang dikeluarkan nak print. Anggaran kos. So plan dia anggaran kos RM50. Rupa-rupanya yang sebenar bila dah print semua RM60. Ha, tuliskanlah dia punya harga yang sebenar. Kemudian pada minggu yang peta, pada projek pertama kamu dah beli sensor, kamu ada beli skru, kamu ada beli keluli lembut, kamu ada beli plat aluminium. Apa-apa sahaja pembelian yang kamu buat pada minggu, pada projek yang pertama, kamu akan isi dekat dalam milestone. Milestone ni adalah berkaitan dengan kos yang dikeluarkan untuk projek kamu mengikut perancangan yang kamu dah tetapkan. Okey? So kalau kat sini, kamu dah buat perancangan nak beli uh, heat sensor, sensor haba. Okay. Kamu plan nak beli pada, plan eh. Kamu lihat yang pada warna hitam ni eh. Kamu plan nak beli pada minggu yang ketiga. Tapi actual, katalah kamu tak beli pada projek satu. Kamu nak beli untuk projek dua. So kamu tulislah dekat sini. Dibeli pada sesi hadapan. Sesi hadapan tu bila? Untuk projek dua. Uh, okay. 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 So tulislah. Ni settle untuk projek satu. Okay kemudian kira berapa jumlah keseluruhan. Yang mana satu nak kira? Nak kira yang plan ke nak kira yang actual? Kamu akan kira yang actual. Okay. Kemudian buat perkara yang sama untuk projek dua. Senaraikan semua perkara-perkara tu tadi. Sama macam projek satu. Okay boleh faham untuk milestone. boleh puan. Okey, kalau tak faham boleh tanya supervisor masing-masing. Saya ceritakan secara ringkas sahaja eh. Okey. Okey, ni dah cerita pasal milestone. Okey. Kita pergi pula pada gancat. Okey. Okey, ini adalah template gancat. Okey template gantet sama macam milestone. Ah dia ada perancangan, dia ada pelaksanaan. Dia ada actual, dia ada plan. Ah yang warna kuning ni adalah perancangan, plan kamu. Pelaksanaan dia bila? Implementation dia bila? Ah kamu akan lorekkan menggunakan pensel ataupun pen ataupun biasa warna. Okey, dah lengkap baru kamu masukkan yang dah lengkap tu dekat dalam report projek kedua. Okey, template ni nak ah nak dapat dekat mana? boleh dapat dekat Padlet. Okay, macam mana cara nak tulis gancat? Ah, okay. Ini contoh eh. Boleh nampak tak? Ha ini contoh. Okay. Okay, perancangan. Okay, patutnya tak lima projek buat, katalah buat minggu yang pertama. Tapi pelaksanaan dia buat pada minggu yang Kedua jadi kamu pergilah dekat kotak ni kamu lorikkan ha, letak warna ha, Lorikkan lah suka hati nak lorekkan, ke nak warnakan ke ha, dia macam tu Lepas tu aktiviti untuk projek satu Okay pembincangan tajuk atau idea idea projek ha, Ni contoh eh ni contoh macam mana nak tulis gun ha, Okay so plannya nak bincang dengan supervisor minggu satu dengan minggu dua Tiba-tiba supervisor busy. Ha, jadi pelaksanaannya tak berlangsung pada minggu satu dan juga minggu dua. Ha, kamu tukarlah buat warna merah ni ha, bila pelaksanaan dia. Kemudian ni contoh aktiviti untuk ganjat. Melakar. Projek serta penentuan bahan dan kos. Kemudian bincang objektif skop penyataan masalah. Tulis literature review. Methodology. Penulisan proposal. Pementangan. Ini ha, contoh dia lah. Ha, Okey. So, setiap orang untuk gun chart projeknya, dia berbeza eh. Kumpulan satu dengan kumpulan dua dia tak sama. Bergantung kepada kumpulan masing-masing. Ah, okey. Alright. Hmm. Okey, itu gun chart. Kemudian format report. Okey. So, untuk format report. Uh, ini yang saya cakap tadi ni. Saya dah sediakan template. Okay. Template ni dalam Word. Okay. Jadi kamu boleh edit terus. Okay. Ini semua dah ikut format. Uh, cuma ada sebahagian je lah. Macam muka surat ni salah. Uh, kamu kena betulkan lah. Uh, okay. Sama juga macam mana nak dapatkan template report ni. Everything ada dekat dalam Padlet kamu kena rajin tengok dekat situ. Rajin-rajinlah download. Ha, okay. So, ini adalah format report. And then, nanti bila nak present, akan ada slide pembentangan. Okay. Slide pembentangan pun saya dah sediakan untuk kamu. Okay. Ini adalah slide pembentangan. Okay. Formatnya Uh, ah, macam lah Tapi kalau kamu nak ubah background ni kepada warna yang lebih ceria dan menarik, terpulang kepada kamu. Tak ada masalah. Ah, okay. So apa yang kena ada dekat template ni, ada dekat dalam semasa pembentangan, semuanya dah ada dekat dalam ni. Kamu follow sahaja. Okay. Dan berbincanglah dengan um, supervisor masing-masing. Ah, okay. So itu adalah slide pembentangan. Okay. Seterusnya, okey. Ini adalah uh, panduan penulisan laporan proposal projek satu. Apa yang perlu ada dekat dalam report kamu. So, inilah komponen-komponen yang kena ada. Ikut format yang saya dah berikan ni tadi dekat dalam padlet ni. Okey. So, kena ada introduction, kena ada problem statement, kena ada objektif dan juga kena ada scope. Satu, dua, tiga dan empat ni ini adalah terkandung dalam bab yang pertama. Okay, ini adalah yang paling penting sekali dalam penulisan projek satu. Okay. So, kena bincang betul-betul dengan supervisor. Okay. Kemudian bab yang kedua kita ada literature review. Bab yang ketiga, kita akan ada methodology dan juga significance of the study. Okay, ni bab yang ketiga dan untuk report kamu perlu ada rujukan. Okay, so reference kat sini mesti buku. Okay, website boleh tak? Website sebenarnya boleh. Tapi selain daripada Wikipedia dan blog. Blogspot tu saya tak terima sebagai rujukan. Wikipedia saya tak terima sebagai rujukan. Selain daripada itu, itu saya terima sebagai rujukan. Okey, dan mesti ada buku eh untuk rujukan kamu. Okey. Okey. Kemudian. Okey, ini adalah panduan penulisan laporan untuk projek dua. Okey, projek dua ni adalah sambungan daripada projek satu. Tadi projek satu ni kamu dah cari semua ni kan? Ha, Okey, kalau kamu dah tulis dengan betul untuk projek satu, kamu sambung je terus kepada projek dua. Okay dekat projek dua ada apa? Ha, projek dua akan ada analisis selalunya. Okay ada analisis. Uh, okay ada discussion, ada pembincangan. So kalau lihat dekat sini ada preliminary data ini sebenarnya adalah disk, uh, calculation. Kamu kena buat analisis. Okay kemudian ada statement of limitation. Yang kelima ini adalah discussion. Kemudian diikuti dengan conclusion berkaitan dengan projek kamu. So semua ni akan diajar oleh supervisor kamu. Okey. Dan kamu follow je lah. Okey, ikut report, uh, ikut format yang saya dah tetapkan. Okey, setakat ini uh, ada apa-apa nak tanya? Kalau diam ni selalunya uh, maksudnya faham lah kan? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada puan. Belum ada. Okey, belum ada. Tak ada puan, tak ada. Alright. Tak ada. Okay, saya nak tanya. Ada. Ah, okey, ya yeah, silakan. Uh, puan boleh uh. tak uh, kita refer projek uh, senior-senior? Okey, uh, Sorry lah, saya tak tahu nak pernah sama kamu. Rishikan eh. Okay. Uh, boleh tak kalau kita nak rujuk uh, projek senior? Okay. Uh, saya nak cakap something lah eh. Uh, projek senior ni, uh, dia tak semestinya bagus eh. Boleh nak rujuk projek senior. Tapi rujuk tu hanya untuk lihat penambahbaikan yang boleh dilakukan terhadap projek tersebut. Okey. Untuk penambahbaikan boleh, tak ada masalah. Tapi kalau kamu tengok projek sini, lepas tu kamu tiru, kamu nak buat semula, ah itu tak boleh. Itu salah lah. Okey, kamu akan rujuk projek sini untuk buat penambahbaikan. Okey. Mungkin boleh refer pada supervisor kamu okay, mungkin dia boleh tunjukkan projek-projek yang telah dihasilkan oleh senior-senior kamu. mungkin dia juga boleh mencadangkan penambahbaikan yang boleh dilakukan. Okey, ada soalan lain? Ah uh, puan. saya ah uh, nak tanya tentang kos pembelajaran semua uh, berkumpulan juga kan? Okey, terima kasih Fatin soalan tu. Okey, kos untuk pelaksanaan projek adalah ditanggung oleh pelajar. Okey, maksudnya dia ditanggung secara berkumpulan. Okey, jadi bila kamu nak buat sesuatu projek tu, kamu kena fikirlah berkaitan dengan kos. Tadi kalau kamu lihat uh, pada slide saya tadi kan, uh, dia ada cerita pasal kos kan, masa untuk job scope tu kan, untuk pembahagian tugas kan. Uh, ni pemilihan bahan dan kos ni. Uh, Okey, jadi kamu kena fikirkanlah kos projek kamu. Okey, kos projek ni, Okey, kamu kena fikir banyak expect dari segi penggunaan data internet, dari segi pengangkutan, dari segi kamu perlu cetak bahan-bahan, cetak kamu punya laporan sekiranya perlu nak beli barang-barang. Okey banyak benda kamu kena fikirkan. Kamu kena fikirkan segala aspek. Jadi bila berkaitan dengan kos, bila kamu nak buat projek, nak hasilkan projek, kena fikir projek yang tidak menyusahkan kamu. Kamu tidak perlu mengeluarkan kos yang banyak. Okey jangan buat projek yang sampai kena keluarkan kos RM3,000-4,000. Jangan. Ah nanti kamu rasa terbeban. Ah nanti setiap orang nanti nak kena keluarkan beratus-ratus hanya sekadar untuk buat projek. Padahal kamu ada lagi subjek lain yang memerlukan duit juga. Okey? So jangan buat projek yang melibat yang sampai menyusahkan kamu sehingga kamu terpaksa mengeluarkan kos yang sangat besar. Ah okey, Fatin. Okey, fine. Okey, ada soalan lain? Puan. Saya. Puan saya nak tanya pasal ada kan projek satu dengan projek dua. So uh -huh. maksudnya kita buat dua projek ke atau projek satu tu sambungan. sambungan Alright. Ke? Okay nanti ni. Okay. Kamu buat projek satu dan projek dua. Dia bukan dua projek yang berbeza eh. Bukan. Okay. Maksudnya projek satu adalah sambungannya adalah projek dua. Maksudnya kalau project, dia macam ni. Pada projek satu kamu propose tajuk. Kamu propose tajuk untuk menghasilkan apa yang kamu nak buat uh, Alat pemotong uh, Alat pemotong buah apple contoh Kamu propose cadangan tajuk nak buat alat pemotong buah apple okey Pelaksanaannya kamu nak buat projek tu bila? Kamu akan laksanakan pada projek yang kedua So ianya adalah kesinambungan uh, So it related Dia berkait di antara satu sama lain Bukannya kamu buat dua projek yang berbeza Jangan salah faham Okay. Dia adalah projek yang sama. Pada projek satu, kamu propose tajuk. Kamu mencadangkan tajuk apa yang kamu nak buat. Pelaksanaannya akan dilaksanakan pada projek yang kedua. Pada semester hadapan. Okay. Faham nanti ni? Maksudnya projek yang pertama thank ni projek yang pertama ni just plan je lah. Cuma tak ada buat apa-apa. Okay. Cuma buat buku log je. Alright. Okay Isma Okay thank you. Okay. Untuk projek satu ni dia lebih kepada proposal, mencadangkan Okey tetapi bergantung kepada penyelia masing-masing Ada penyelia yang dah mula buat projek pada projek yang pertama uh, Okey dia tengok kamu punya pelaksanaan dah cantik uh, Okey lepas tu dah bentang projek Okey panel pun sokong dia punya projek Okey sebab kita punya pembentangan projek adalah pada minggu ke-13 Okey panel dah approve kamu punya projek And then kamu rasa minggu ke-14 tu kamu nak mula buat projek. Tak ada masalah. Uh, okay. Tapi nak propose ni bukan sekadar buat buku log eh Isma. Jangan salah faham. Sebab masa dalam uh, untuk projek satu ni kamu mula buat design. Kamu kena buat cost estimation. Dekat situ kamu dah mula buat survey tentang komponen-komponen atau part-part yang kamu nak beli. Uh, maksudnya memang kamu dah confirm nak buat, nak buat uh, apa projek tu. Ha, jadi kamu dah boleh pergi ke kedai buat survey, tengok dekat Shopee, tengok dekat hardware okay, Dia bukan semata-mata penulisan buku log ataupun report sahaja uh, Okay Faham Isma? Isma okay, Haji? Faham faham, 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 faham Okay Okay ada soalan lain sebelum saya teruskan? Ya yeah, Wan Muhammad Faiz nak tanya ke? Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam, rata. Ya, saya. Saya Wan Mufaiiz daripada kelas DTP Pak A. Okey. Saya nak tanya tentang presentation. Adakah mm -hmm. kita online ataupun secara bersemuka? Okey, terima kasih untuk soalan tu. Adakah presentation dilaksanakan secara online ataupun bersemuka? Okey. Ah uh, so um bermula 1 haribulan 4 kita akan melalui fasa endemik. Uh, Okey jadi sepatutnya pada tempoh masa tersebut kalau ikut presentation tadi kita mula pada 29 Mei kan ha, pada minggu ke-13, 13 tu adalah pada 29 Mei sepatutnya okey tak ada masalah untuk kita buat presentation secara bersemuka aa ha, okey tapi itu bergantung kepada keputusan jabatan apa-apa hal akan dimaklumkan dari masa ke semasa jadi tolong tengok grup telegram yang saya dah wujudkan tu aa ha, okey Ha, tolong alert lah. Kalau kata saya kata dilaksanakan secara bersemuka maka kamu perlu datang ke politeknik. Kalau dikata hanya sekadar online ha, maka kita akan present secara online. Apa-apa hal kita akan maklumkan. Pihak jabatan akan maklumkan dari masa ke semasa. Okey. Faiz. Wan Muhammad Faiz. Baik puan. Terima kasih. Sama. Puan. Saya. Okey, ah uh, nanti kejap. Biar saya teruskan saya punya pembentangan ni, saya punya taklimat ni sebelum kita buka kepada sesi soal jawab. Okey. Saya teruskan. Um So ini adalah syarat organisasi untuk projek eh pelaksanaan projek Jabatan Kejuruteraan Mekanikal. Okey. Ah uh, ianya diketuai oleh Encik Muhammad Nurul Hadi bin Darmi. Okey, so kalau Uh, dia adalah penyelaras projek jabatan lah. Cuma pada hari ni uh, Encik Muhammad Nurul Hadi Dia terlibat dengan urusan penting yang lain Maka dia tidak dapat duduk serta untuk taklimat pada petang ni Okay <coughs> Untuk semester ni penyelaras projek satu Adalah saya uh, Nama saya Liana Fairuz binti Zakaria okay, Kita dah selalu berjumpa dekat dalam grup telegram Dan ini adalah kontak Nombor saya okay, Dan untuk penyelaras projek dua uh, Diketua'i oleh Encik Zuhilmi bin Hashim Okey yang turut sama-sama hadir pada taklimat pada petang ni tadi dia ada memunculkan diri buat seketika. Okey so pada sebelah hadapan a Cik Zuhilmi yang akan handle kamu pula. Tetapi sekiranya kamu ada apa-apa masalah berkaitan dengan projek, okey kamu boleh contact mana-mana satu daripada kami bertiga ni, tak ada masalah. Okey kami sedia untuk membantu anda semua pelajar-pelajar Jabatan Kejuruteraan Mekanikal. Okey. So ini pengenalan eh terhadap penjelas-penjelas projek jabatan. Okay. Eh, okay, so yang untuk pemilihan penjela projek ni dah selesai. Okay, kita dah selesaikan sebelum Raya Cina hari tu. Uh, okay, masing-masing dah ada penjela. Dan saya harap selepas tamat sahaja taklimat saya pada petang ni. Okay, tolong kontak penjela masing-masing. Yang belum kontak tu tolong kontak, tolong cari penjela masing-masing. Jangan buat diam sahaja. Okey, penyelia dia senang. Kalau pelajar dia senyap, dia pun senyap lah. Ha, Okey, kalau pelajar dia tak cari dia, dia buat tak tahu je lah. Ha, so, tolong be proactive. Jangan senyap-senyap. Tolong aktif eh. Okey, so ni dah settle. Okey. Okey, dia yang saya cakap tadi. Okey, sebarang maklumat berkaitan dengan projek satu. Kamu boleh ha, pilihlah salah satu ni. Sama ada kamu type URL yang saya dah berikan ni. Ataupun. Kamu boleh scan QR code ni. Okay. Kalau kamu scan sekarang. Okay. Kamu akan masuk terus ke Padlet Project 1. Okay cuba scan dapat tak? Masjid Jatuh ni. Kau ni pun takkanlah Masjid Jatuh. QR code takkan Masjid Jatuh. Jangan buat lawak eh. <coughs> Ini adalah QR code. Cuba scan. Ada puan. Memang lewat petang. <laughs> dia buat lawat di petang hari ni. Ha, okay. So ka kalau kamu buka, dia akan terus pergi ke Padlet Project. So. Okay, ini adalah Padlet Project satu. Kamu dapat nampak appearance yang sama tak dengan apa yang saya tunjuk sekarang? Sama-sama. Okay, ada tujuh section yang penting ni. Okey, kita ada numbering. Ya okay, untuk pelaksanaan projek satu, kamu boleh tengok dekat sini. Dekat sini boleh tengok senarai nama pelajar. Slide taklimat pilihan supervisor hari tu pun yang masa uh, apa? Sebelum Rai Cina ada, rakaman pun ada dekat sini. Takwim ada dekat sini. Even slide untuk petang ni pun saya dah masukkan dekat dalam ni. Boleh buka dan tengok, boleh baca balik. Nanti habis dia taklimat ni, saya akan masukkan rakaman dekat sini. Uh, siapa yang tak dengar tu, Aa, boleh dengar lah dekat sini. Ha, okay. Kemudian, okay, kemudian aa, dekat section nombor dua ni. Segala nota dan bahan berkaitan dengan projek ada dekat dalam ni. Okay, buku panduan pelaksanaan projek ada dekat sini. Kos outline ada dekat sini. Nota-nota semua ada dekat sini. Kamu boleh download percuma. Tak ada masalah. Ambil sahaja. Ha, okay. Kemudian, section nombor tiga. Ini adalah buku log. Ha, segala template, milestone, gun chart. Buku log ni daripada muka hadapan, senarai kandungan, semakkan buku log, laporan aktiviti mingguan ni, projek satu, projek dua. Okay, takwim. Okay, dan borang-borang berkaitan pelaksanaan projek. Tolong download. Okay, tolong download. Ah, ha, Semua kat sini, tolong download. Okay. Format laporan, template untuk laporan ada dekat sini. Contoh-contoh penulisan, nak tulis abstract macam mana, nak tulis literature review macam mana, nak tulis metodology, everything ada dekat sini. Format untuk presentation pun ada dekat sini. Dan juga borang-borang lampiran untuk projek. Okay, borang pemarkahan untuk proposal ada dekat sini. Logbook dan juga untuk pembentangan. So, kamu lihat section 1 sampai section 7 pada bahagian padlet. Ha, jadi tolong simpan. Tolong save as favorite. Ha, okay. Sebab kamu akan sentiasa rujuk dekat sini. Nanti bila sampai tempoh pembentangan, jadual pembentangan akan diisikan pada bahagian pembentangan. Ha, okay. Kat mana nak uh, apa? Nak nak upload link buku log, upload report, everything ada dekat sini. Ha, so tolong simpan link padlet ni betul-betul. Jangan ah, jangan lupalah. Simpan ketat-ketat dalam ingatan. Ah okey. Okey, so itu saja ah, untuk taklimat ah projek untuk semester untuk projek satu. Okey. So sekarang ni um, saya uh, buka kepada soalan. Okey, mungkin saya boleh jawab ataupun mungkin Encik Zuhilmi boleh tolong jawabkan. Okey. Oh, Ada nak tanya? Ah, sebelum saya terlupa berkaitan dengan buku log. Ah, okey. Saya share balik um, buku log. Okey. Okey. So, buku log eh. So, buku log ni ada kat sini. Okey. Kamu akan uh, isi eh daripada nombor satu, nombor dua ni. Tolong download semua setiap satu ni eh. Yang ada pada section nombor tiga ni. Buku log ditulis secara individu. Template catatan dan milestone ni. Okey, tolong download setiap benda ni. Okey yeah, tolong download. Okey tolong download. Okey mungkin ada yang tertanya-tanya. Uh, macam mana cara nak menggunakan isi apa nak isi pada uh, setiap satu item ni eh. Okey saya beri contoh yang mudah lah eh. Mungkin supervisor kamu boleh terangkan dengan jelas. Okey. Buku log ni tak perlu print. Kamu akan isi secara uh, pada uh, dengan menggunakan uh, PDF saja. eh. Tak perlu print. Everything kamu akan tulis dekat ni secara soft copy. Uh, Okey So saya berikan contoh eh macam mana cara nak um, cara nak tulis pada buku log ni. Okay. Let's say lah eh. Kamu nak tulis pada laporan aktiviti ni. Kamu klik. Okay. Kamu klik. So dia akan appear yang ni eh. Apa yang kamu perlu buat ialah kamu tekan download. Okay nampak tak aktiviti yang saya sedang buat sekarang ni? Saya sedang download buku log ni. Nampak tak? Dapat. Okay, so download. Okay. Ah, uh, so ini buku log kamu. Kamu akan isi everything dekat dalam ni. Ikut minggu eh. Ah, uh, okay. So dia ada minggu satu tulislah minggu satu. So macam mana cara nak tulis ah uh, dekat buku log ni. Sebab ini adalah PDF. Okay. Okay macam ni. So kamu, saya rasa semua orang dekat laptop masing-masing ada PDF. Okay. Uh, mungkin PDF kamu kalau macam jenis saya ni, saya, saya punya PDF ni saya boleh edit eh. Uh, okay. Sekejap um. eh. Tiba-tiba lupa dekat mana nak tulis. Hmm. Okay, okay. okay, macam okay. saya ni, saya boleh edit tau sebab saya punya apa um, okay. PDF ni boleh edit. Kalau kamu pergi tools, kamu pergi bahagian edit PDF. Kemudian kamu tekan add text. Uh, Okey. Uh, nanti kamu okay. buat kotak macam ni. Lepas tu. Okey. Contoh eh. Ni minggu satu. ah uh, Ni minggu dua. So masa. So kamu tulislah. Okey. Dua setengah hingga uh, empat setengah petang kamu akan tulis dekat apa dekat um, ni uh, soft copy ni eh lepas tu tarikh pada hari ni 17 hari bulan 3 2022. Okey tulislah laporan kemajuan projek. Okey uh, taklimat pelaksanaan projek satu oleh uh, siapa? Tuliskan secara Uh, apa secara detail eh untuk buku log ni. Okey, jangan tulis secara random. Okey. Tulis apa yang disampaikan. Okey. Ni ni contoh eh, tak naklah semua. Ikut apa ni? Satu apa dia. Okey, kemudian a uh, satu terangkan senarai SV. Ah uh, contoh macam tu. Dua, cari SV untuk perbincangan. So, tulis everything dekat dalam buku log ni. Setiap minggu. Ha, so, sepatutnya daripada minggu pertama dah tulislah. Ha, okay, minggu satu dah kena tulislah. Ha, okay, ni contoh saja eh. Kemudian, apa yang supervisor cadangkan untuk pertemuan yang seterusnya? Mungkin supervisor cakap, okay, minggu depan kamu datang jumpa saya, kamu kena bawa lakaran. Ha, so, type dekat sini. Penyelia mengarahkan untuk membawa lakaran projek. Ah, okay. So everything kena tulis secara terperinci dekat dalam buku log. Ah, okay. Boleh faham tak macam mana cara nak tulis buku log ni? InsyaAllah so, boleh Puan. So, so saya rasa nanti supervisor kamu akan terangkan dengan lebih point. terperinci. Ayah saya. Uh, kalau untuk buku log kan boleh tak macam kita tulis detail but kita guna ayat-ayat eh bahasa-bahasa simple gitu macam short form gitu. Boleh tak ada masalah. Boleh tak ada masalah. Dengan syarat kamu faham, supervisor kamu faham. Uh, okay. Okay ada soalan lain? Okay mungkin Cik Zul boleh bantu saya kalau saya tak dapat jawab. Cik Zul are you there? Okay, kalau nak tanya tanya sekarang? Jadi satu handphone tu kena ada apa? Copy PDF scanner, tenang. Kalau awak nak buku log tu kebanyakannya lebih kepada drawing, design, ke apa yang awak nak sketching ya, eh? sketching. Jadi awak kena ambil apps PDF scanner tu, awak print, teruslah jadikan dalam awak punya buku log tu. Mm -hmm. Jadi nampaklah awak punya equipment engineering tu eh, design tu nampaklah belajarlah kat situ. Buku log tu bukan saja menulis dan juga kena drawing sikit. Uh, drawing tu buatlah dekat kertas lain ke, sketching cantik-cantik, lepas -cantik, tu ambil capture gambar, masukkan ke pdf scanner, lepas tu, lepas tu letak dalam awak punya buku log. Itu saja maklum. Okay, terima kasih Cik Zul. Okay, ada soalan lain yang mungkin kami boleh bantu. Okey, saya Cik Zul dan Cik Nurul Hadi, okey, apa yang kami sampaikan pada petang ni adalah lebih macam lebih kepada macam mana pelaksanaan projek satu ni. Okey, seperti mana yang kami dah terangkan tadi. Okey. Pelaksanaan secara terperinci akan diterangkan oleh supervisor masing-masing. Okey. Jadi, okey jangan tunggu lambat-lama lama-lama Okey kamu sekarang okey bermula sepatutnya bermula daripada sebaik saja saya suruh kamu create ahli kumpulan projek. Sepatutnya pada ketika itu kamu dah mula memikirkan apakah tajuk-tajuk projek, idea-idea projek yang kamu nak laksanakan. Okey. So, untuk permulaan ni, okey untuk permulaan ni, okey mungkin ada di antara penyelia kamu yang mungkin kamu tak jumpa lagi. Kita okay, tolong cari idea eh. Tolong cari idea. Idea projek apa nak buat. Okey pastikan uh, projek-projek tu berkait dengan program kamu. Okey mesti related. Mesti berkait eh. Jangan buat projek luar daripada bidang kamu. Uh, Okey kalau mekatronik dia mesti ada elemen mekatronik. Elemen elektronik. Okey. Kalau bahan. Okey mesti ada berkait dengan bahan. Boleh buat produk tapi berkait dengan bahan. Okay, mekanikal berkait dengan bidang mekanikal, pembuatan berkait dengan bidang pembuatan. Bincang dengan supervisor masing-masing. Kita tak tetapkan tema. Okey, bila jumpa supervisor, dah ada idea, okey, kamu kena ceritalah sikit projek tu nak buat macam mana. Contoh eh, tadi saya beri tajuk idea alat pemotong buah apple. So, terangkanlah. Kena, bila, bila nak terangkan pada supervisor, kena ada sketching macam Cik Zul cakap. Kena ada lakaran projek. Okey, kena terangkan apa masalah yang dihadapi oleh projek yang terdahulu. Kena ada objektif. Uh, objektif tu, projek kamu tu nak buat tentang apa. Uh, Okey. Kemudian kena ada skop. Apa li, apakah limitation terhadap projek kamu. Uh, so, jangan risau. Itu semua akan diceritakan oleh penyelia masing-masing. Tapi, Buat permulaan, kena ada idea. Nak bentang idea pada penyelia, kena ada sketching. Kena jangan jangan bentang kosong. Kami nak buat alat pemotong buah apple. Alat kami ni pisau dia macam ni, macam ni, macam ni. Tapi kalau tak ada sketching, susah nak digambarkan. Mesti kena ada sketching. Okay. Alright, ada soalan lain? Okay, so kalau tak ada soalan, saya anggap kamu semua faham. Tapi don't worry lah, sekiranya kamu tak faham, kamu boleh tanya direct kepada saya dekat dalam grup telegram ataupun kamu boleh berhubung terus dengan supervisor masing-masing. Ingat eh, pesanan saya, kamu perlu ada hubungan yang baik dengan supervisor. Jangan cari pasal dengan supervisor. Uh, okay. Sentiasa kontak. Sentiasa berbincang dengan supervisor. Okay. Kalau kamu sentiasa berbincang dengan supervisor, supervisor tak ada masalah selalunya. Dia akan sentiasa membantu kamu. Sekiranya kamu approach dengan cara yang betul. Uh, okay. Jangan diam je. Minggu ni, apa, dah sebulan baru nak cari supervisor. Jangan. Uh, okay. Sebab markah ingat 80% daripada markah adalah dari supervisor. Ah, okay. Ah, jadi kejayaan projek kamu ni lulus ke gagal adalah bergantung pada supervisor masing-masing. Okay. Cik Zul ada apa-apa nak cakap sebelum kita akhiri taklimat kita pada petang ni? Okay saya harap uh, sepatutnya dah minggu ni lah eh. Sepatutnya kan minggu eh. apa kalau ikut takim dah ada pemilihan tajuk eh. Ya uh -uh, yes, yeah, sepatutnya so, begitulah. Uh -huh. uh, jadi minggu depan awak dah cus lah pilih ada at least ada lima ke sepuluh ke tapi kalau yang awak buat ni yang awak pilih ni betul-betul lah untuk awak awak ke projek dua lah awak kekalkan momentum tu maksudnya kalau awak pilih satu projek ni katalah besok nanti nak present nanti awak kekalkan awak rasa projek ni awak boleh buat teruskan perjuangan eh jangan ha, bila apa pun tak ialah kita minta nasihat supervisor lah tapi agak supervisor selalunya dia akan lihat pada you punya costing lah tengok macam mana apa masalah apa yang nak perlu ditekankan jadi awak ikut je bila present nanti akhir semester ni kan akhir semester ni untuk projek dua tu awak kekalkan lah janganlah kena kutuk dengan panel awak terus lemah ya semangat eh Uh, teruskan perjuangan yang awak ni nak buat sampai ke akhir semester lah. okay, itu je lah. Uh, untuk saya bagi tips eh, untuk projek satu ni. Okay, terima kasih Encik Zul. Okay, Encik Zul adalah penyelaras projek dua. Okay, semasa ni kamu berjumpa dengan saya. Semasa hadapan kamu akan berjumpa dengan Encik Zul. Okay, dari saya okay, untuk penyelaras projek satu ni. Okay, projek satu ni adalah permulaan eh. Pemulaan okey untuk kamu aplikasikan apa yang kamu dah belajar sepanjang kamu berada di politeknik daripada semester 1 sehingga semester akhir jadi bila nak buat projek tu uh, pastikan uh, kamu uh, pilih uh, apa projek yang sesuai betul-betul jangan bila kata projek satu ni adalah proposal uh, kamu main-main uh, bila apa bila nak cadangkan tajuk kepada penyelia projek. Jangan eh. Jangan buat main-main. Kamu kena take serious berkenaan dengan projek ni sebab okay, untuk projek satu dia membawa kepada dua jam kredit. Nanti dia kesimbang, kesinambungannya adalah pada projek dua. Dia akan bawa tiga jam kredit. Okay, besar eh. Kalau kamu fail projek, uh, pointer untuk uh, kamu akan jatuh lah. Kita tak nak macam tu. Okay, so tolong berikan uh, apa komitmen terhadap pelaksanaan projek. Okay, disebabkan oleh projek ni adalah projek berkumpulan, pastikan kerjasama di antara uh, setiap ahli kumpulan tu adalah baik lah. Okay, jangan bergantung kata ah, ni dia buat, ni aku buat. Jangan eh. Dia adalah kerjasama. Okay, berikan uh, sepenuh jiwa kamu terhadap projek satu dan projek dua tanpa mengabaikan uh, aktiviti yang, uh, yang lain lah. Uh, tanpa mengabaikan subjek-subjek yang lain. Okay, so jangan ambil. Udah. Baiklah okey sebelum kita mengakhiri uh, kita punya taklimat pada petang ni uh, Boleh tak kalau kita ambil uh, first, semua onkan kamera Okey untuk saya uh, ambil sebagai uh, bukti kehadiran Okey selain daripada Excel yang saya akan download sekejap lagi Okey boleh tak onkan semua kamera Boleh puan Puan suruh gila buka kamera. Ah uh, nanti nanti belum lagi nak ambil gambar. Sabar sabar. Lek dah siap. Okey, tolong onkan kamera. Kalau tak ada yang on, ah uh, yang ada kat sini je lah yang akan diambil gambarnya. So tolong ah, uh, apa on kamera untuk saya snap bukti kehadiran pada taklimat pada petang ni. Jangan kata kena. Okey semua dah ada. Okey boleh saya ambil gambar. Alright okey. Okey berikan senyuman paling manis. Okey sekejap eh saya tukar kepada galeri supaya gambar clear sikit. Okey sekejap eh. Sabar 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 sabar. Okey, sekejap eh. Okey, satu, sekejap. Okey, sekejap. Okay, one more. Okey lagi sekali. Alright. Okey. Okey, terima kasih kepada semua yang hadir taklimat pada petang ni. Okey. Okey, terima kasih banyak. banyak uh, so kasih, uh, Saya akan terima masukkan terima. rakaman untuk taklimat ni dekat dalam padlet. Apa-apa hal rujuk di padlet eh.